berita politik paling panas hari ini. Zahid Hamidi dilabel sebagai bakal banduan oleh Ketua Penerangan Parti Bersatu Wan Saiful Wan Jan hari ini. Ya, sangat-sangat berani, sangat-sangat wow, sangat-sangat mengejutkan. Perang mulut antara Presiden UMNO dan Parti Bersatu semakin meletup macam bom nuklear apabila juru cakap rasmi yang merupakan Ketua Penerangan Parti Bersatu Wan Saiful Wan Jan mencop dan melabel Zahid Hamidi sebagai bakal banduan. Statement politik ini cukup kontroversi. Kerana sememangnya kita tahu Zahid Hamidi selaku Presiden UMNO sedang bergelut dengan lebih 87 kes jenayah rasuah dalam Mahkamah Malaysia yang berjalan seperti biasa dan masih tidak ditutup oleh Kerajaan Agung, Kerajaan Ismail Sabri dan Kerajaan UMNO BN Perikatan Nasional di Putrajaya. Zahid Hamidi turut dihentam dan diketuk oleh Ketua Penerangan Parti Bersatu sebagai watak utama yang membawa kepada ketidakstabilan politik Malaysia. Malawan Saiful hari ini memberi kenyataan terbuka kepada semua media-media arus perdana, media-media tempatan dan media-media alternatif bahawa Zahid Hamidi perlu bersara daripada sistem politik Malaysia kerana Zahid Hamidi dianggap oleh Ketua Penerangan Parti Bersatu bernama Wan Saiful sebagai dalang utama yang memporak-perandakan politik Malaysia. Dalam masa yang sama, Wan Saiful highlight bahawa Zahid Hamidi mempunyai rancangan untuk merampas dan merebut jawatan Perdana Menteri daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ke-9 Malaysia, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Ini adalah pendedahan politik yang sangat-sangat menarik dalam keadaan peperangan kuasa dan peperangan perebutan jawatan Perdana Menteri itu semakin meletup di Putrajaya. Kata Wan Saiful, hanya orang bodoh sahaja yang mempercayai Zahid Hamidi akan menyokong Ismail Sabri untuk menjadi Perdana Menteri ke-10 Malaysia kerana berdasarkan rahsia sulit, Zahid Hamidi selaku Presiden UMNO sedang berusaha untuk menyelamatkan dirinya supaya beliau berjaya merampas jawatan Perdana Menteri ke-10 Malaysia daripada Ismail Sabri. Dan ini adalah kritikan yang cukup pedas dilontarkan oleh Ketua Penerangan Parti Bersatu Malaysia Wan Saiful Wan Jan ke atas Presiden UMNO yang cukup-cukup panas, malah menurut Wan Saiful juga Tan Sri Mahidin Yassin akan terus menjadi target politik Zahid Hamidi kerana Tan Sri Mahidin Yassin dianggap sebagai Perdana Menteri yang berjiwa rakyat, yang disayangi rakyat, yang mempunyai sumbangan yang besar kepada rakyat dan dianggap sebagai negarawan. Sedangkan Zahid Hamidi dianggap oleh Wan Saiful Wan Jan dan rakyat sebagai bakal banduan. Ini adalah hantaman bertubi-tubi yang dilontarkan oleh jurucakap rasmi Parti Bersatu Malaysia iaitu Wan Saiful Wan Jan yang pasti menyakitkan hati Zahid Hamidi jika menonton dan membaca laporan-laporan berita panas yang mana Zahid Hamidi dianggap sebagai bakal banduan dan tidak akan menjadi Perdana Menteri. Paling memalukan Zahid Hamidi juga
Ketua Penerangan Parti Bersatu Malaysia Wan Saiful menyatakan bahawa Zahid Hamidi akan buat apa sahaja untuk menyelamatkan dirinya daripada kes-kes jenayah yang berlambat dalam Mahkamah Malaysia. Maka bagi Wan Saiful, politik Malaysia akan aman, tenteram dan stabil jika Zahid Hamidi tidak terlibat dengan percaturan politik Malaysia, tidak terlibat lagi dalam game politik Malaysia jika Zahid Hamidi bersara sebagai Presiden UMNO, sebagai ahli parlimen, sebagai ahli politik. Tetapi ya, ini game real politik. Zahid Hamidi mempunyai agenda politik peribadi, mahu menjadi Perdana Menteri ke-10 Malaysia. Zahid Hamidi antara watak utama yang memberi tekanan politik yang cukup kuat ke atas Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ke-9 Malaysia, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, menurut kritikan oleh Wan Saiful Wan Jan, Ketua Penerangan Parti Bersatu Malaysia. Kerana sehingga hari ini, kerajaan Ismail Sabri yang dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong mematuhi perjanjian hitam putih bersama Tan Sri Mahidin Yassin dan Perikatan Nasional, yang mana Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob telah berjanji untuk beliau terus menjadi Perdana Menteri di Putrajaya. Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob tidak boleh tutup kes-kes jenayah rompakan melibatkan Zahid Hamidi, Najib Razak, Rosmah Mansur dan beberapa lagi pemimpin kluster mahkamah yang terpalit dengan kes-kes jenayah rasuah berprofil tinggi. Maka dengan ini, Pakcik-makcik Otto Arung, ini adalah satu perkara yang sangat-sangat memalukan kepada Zahid Hamidi. Apabila beliau terus kena smackdown, dikritik dengan sangat tajam, dengan sangat pedas, dengan sangat-sangat memalukan oleh jurucakap rasmi Parti Bersatu, Wan Saiful Wan Jan. Kritikan ini perlu diambil kira oleh Zahid Hamidi kerana dari segi persepsi politik rakyat juga, majoriti rakyat melihat Zahid Hamidi adalah liability kepada UMNO, adalah watak utama, dalang utama yang menghuru-harakan politik negara. Dan saya kira ada tepatnya kritikan Ketua Penerangan Parti Bersatu ini yang heboh dalam semua platform media-media tempatan, media-media arus perdana dan media-media alternatif dalam negara Malaysia. Saya yakin perang mulut antara Parti Bersatu dan Presiden UMNO Zahid Hamidi akan terus berlaku sehingga PRU15. Dan ini adalah signal politik yang mana Parti Bersatu Malaysia tidak akan menyokong Zahid Hamidi untuk menjadi Perdana Menteri ke-10 Malaysia pada PRU15. Dan Parti Bersatu menyatakan hari ini mereka kekal menyokong Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri di Putrajaya. Ini kelebihan Ismail Sabri dalam percaturan politik Malaysia. Tetapi kelemahan Zahid Hamidi kerana dia menyerang Tan Sri Mahidin Yassin, mengarahkan Tan Sri Mahidin Yassin untuk letak jawatan sebagai pengerusi Majlis Pemulihan Negara, maka akhirnya Zahid Hamidi kena hantam hari ini sebagai bakal banduan. Maka adalah amat-amat sukar untuk Zahid Hamidi mengelak daripada kritikan yang cukup sinis, yang cukup tajam, yang cukup pedas ini. Kerana sememangnya saat ini Zahid Hamidi gagal melobi di hadapan mana-mana mahkamah untuk tutup kes mahkamahnya. Hatta nak melambatkan kes mahkamah, hari ini Zahid Hamidi kalah lagi. Tak boleh lambat-lambatkan perbicaraan mahkamah. So, selamat maju jaya kepada bakal banduan. Kalau Zahid Hamidi ini betul-betul jadi banduan, maka saya tidak hairan jika satu hari nanti Ismail Sabri Yaakob akan menjadi Presiden UMNO untuk menggantikan Zahid Hamidi. Checkmate and game over bakal banduan. Game is over, bosku. Terima kasih.